Hasrat pemilik kelab bola sepak Johor Darul Tazim JDT Tunku Ismail Sultan Ibrahim melihat Muhammad Afiq Fazail dan Syahmi Safari menyarung jersi skuad kebangsaan tercapai. Sama ada kebetulan atau mereka memang pilihan ketua jurulatih Harimau Malaya Kim Pan Gon, nama dua pemain itu termasuk dalam 25 pemain yang dipanggil bagi latihan pusat. Ia bagi menghadapi perlawanan kumpulan di pusingan kedua kelayakan Piala Dunia 2026 Piala Asia 2027 menentang Kyrgyzstan dan Taiwan bulan ini,